du kigger det ud. Nur sayang, baby sayang, jangan marah. Aku tahu aku bersalah, aku tak sengaja. Mungkin salah aku. Oh. Tak apa, we've seen the lead, leh. Tak, kau dapat bola, kau buat skill dia, collect point. Tak cool, tak apa. Okay. But you need to beat, the players. Hey, come on, F. Go. Eh, kira nak laju. Siapa pun ni? Saya pedal dia laju saya. Yes, sir. Eh, siul lah. Kena saya. Bodoh. Okay, berapa? 2-0 lah. Oh. Nice. Oh, rap. Back gitu macam oh, kena sia. Go baby girl, go baby. Eh salah. Allah. Dorang ni ah, keeper eh. Dorang apa, tarik keeper ke kita? Ah, tak tahu, kita tak main online ke tak ni. Rasa online tak? Cuma dia tak tunjuk ID je. Goal. Kepala tau. Slide tackle lah ref. Eh ref pula. Eh. Oh bangun bangun. Eh eh dia tengok tadi kasi apa? Haa. Baik kita menang. Jangan kasi dorang score. Good game, good game. Oh semua nama macam itu. Eh? Pukimak mak siapa lah ni? Best goal. Boleh lah, boleh lah, boleh lah, boleh lah. Kita punya goal semua tap in mah. Eh, dah boring lah. Sekarang tak tunjuk rating. Itulah. Ready up. Oh, sekarang ready up aku suruh. Oh, tak, tak apa. Lapar mat perut. Kan. Oi, come, oi, come. Kita tengok kedai apa buka, Food Panda. Kenes confirm buka.
Match terus, Zack. Oh, betul. Puh, sejuk, mat. Lain demi cam. KNS. Mat kedong-kedong. Baby sayang, jangan marah. Oh, no pernah faham. Eh, sekarang dah tak ada 24 hours nya restoran untuk fast food. Tak ada. Mami. Black Bento. Oh, get it Black Bento, Black Bento. Tak get it. Eh, no pernah faham ada sih. Yelah, sekarang kau tak ready berbet. Okay. Okay. Oh, aku tu ruby yang aku beli pada kau dah habis dah. Apa? Ruby yang aku beli pada kau. Eh, sekarang? Ada. Sekarang aku white grip. Eh, dah tukar hatu aku. Aku dah tu white grip. Aku dah tak ada. Aku sekarang tengah isap ni lah. Blueberry. Oh, nak habiskan. Bebet eh. Eh, bebet sayang. Jeng. Eh, nak main pro club? Eh, actually that time yang aku main pro club kan, yang aku, kau, Haris dengan Danish kan, tu forms dah kita main. Haa, Form gila tu. Banyak tu, goals tu up. Aku realise that apa, aku find banyak space. Yes. Macam semua nak kena open up that pro club. Jawab apa? Oh, pro club. Haa, pro club ke nak ni 20, apa 30 round. Eh, 30 lap. Buklap lah, aku tak ada mood nak main MotoGP lah sekarang, malas lah. Kau tahu macam malas. MotoGP, kalau ada MotoGP actually dia macam benda-benda. Dan kau just nak kill time man, kau main lah. Hafiz Syarid. Aku order lah saya. 7-11, cheers. 7-11 mahal eh. Cheers berapa cheers? Eh Razi, kalau kau on Netflix, kau boleh share play tak? Tu aku tak tahu. Kalau boleh kan? Swiss ya, kita masak Maggi dan kita tengok cerita. Tapi aku takut apa tau. Dan tengok habis nanti connection last. Macam aku punya share play ada timing tau, limit. Kalau tak tahu kau punya. Oh, aku tak ada Netflix kat PS4. Tolong kita tengok dekat ni laptop. Laptop boleh telepati. Discord dah isi. Telepati. Telepati. Pati. Oh, terlupa nak start, sorry.
Pandamat ni apa benda ni? Macam asal barang-barang diorang semua murah. Nak tahu juga. Murah? Diorang actually tak murah lah. Tapi extra, diorang extra berapa sen ni? Nampak air? Air botol besar je. Orang dollar berapa? Boleh lah. Soft drink 170, 185 Pepsi. Nanti worth it kan, kalau kau nak beli pandamat ni, kau nak beli banyak barang. Baru worth it. Yeah, baru save. Save a lot. Aku ada one skill point available. Aku baru tahu, kita nak kena level up baru skill point. Plus skill point, plus skill point. Every level kita naik kan? Apa kita dapat extra 3 point, 3 skill point. Which is kita nak kena menang lah. Baru senang level up. No, match is fun, 2k. Pukoi mics. Ya, aku terbaik Razi. Oh shit. Sekejap, laju. Laju. Gila, oh, baju dorang. Put kai mics. Mick loves Rohan. Mick loves Rohan. Kita je betul pun Melayu, saya ref kayu. Dah. Siapa tak suruh tukar. Hihi. I mean, betul lah. Tukar nama club kita menang. Banyak skor. Lagu tak boleh lagi ni weh. Ada orang eh. Thanks Derek. Well, both managers will be reminding their players to start the game quickly. Hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible. Hopefully we get a really good game. Wow, fantastic reflex action. Astaghfirullah, aku ingat keeper dah tangkap sia. Nah. Yamaguchi. Olsen. Sakai. Oh, dia tipu aku. Can he put it away? Let's go. Oh no. Tak boleh, boleh. Boleh. Tak, aku tak tengah apa-apa. Dia tiba-tiba tu step depan. Memang. Ha, bodoh. Keeper. Nice one, keeper. Champion. Getting anxious when they have the ball and the cross into the middle. Oh, this kick. Nice. Oh. Oh. Go. Oh, come on, big boy. Tak kena bola. Just dive for no reason. Let's go. Dah baca. Eh, always you baik. Kuni. Oh. Good. Nice chip. Well, you sense the goal's coming. Oh. They're getting so close now. They nice just need to take one of these chances. Hey. Come on, win the ball. Keeper. Ooh, nice one, baby girl. Nah. The Terriers have the ball again. Tak ada ukur. Oh, eh? Siapa striker lagi satu saya? David. Eh?
Come on, keep a focus, keep a focus. Just yang highlighted merah kat ring bawah ni kita biar main eh. Tak tahu, tak ada pun. Si? Aku punya ni. Oh, okay, tak apa. Nice one lah. Okay. Nice. Oh, cemil. Awas. Asal aku shoot ah belakang. Nice one. Eh, baby girl, cepat baby girl. Ah. Oh. Hey. Tak dapat eh. Keeper. Nice one. Baby girl. Nice one. Baby girl. Nasib tak foul baby girl. Baik lah bola. Oh. Nice one Nazi. Goal. Gila bodoh. Hey, aku tak dapat eh. Nice one Nazi. Okay. Nazi. Goal lah. Eh jauhnya. Hey. Baby girl. Astag. Kau terbegit saku. Keeper. Oh fuck. Nice. Nice one, baby sayang. Jeng jeng. Off turf. Offside mami. Itulah. Off turf. Nice one lah. Seram babi. Ini. Ah kena tipu. Okay. Lari lu. Eh rap. Eh. Handball eh. Kedek kemau eh. Buntut man. Kena buntut. Baby girl. Bola ref. Ref. Eh bola ref. Bola ref. Rap kayu. Rap kayu. Rap kayu. Cantik lah. Main dengan perempuan tu. Eh cibai. Bodoh kan. No wish of like that man. Astaghfirullahaladzim. Baby girl, come on baby girl. Wake up baby girl. They just need to be a bit more clinical in that final third now. Oh, a perfectly timed pass. Pala tau. Honggok eh. Go. Nice. Main depan, main depan. Aku takut. I see man. Nice one. Intercepts again. Eh? Baik. Alah, Razi. Kawannya confirm minta. Eh, sini. Okay, dah pass. Haa, kena tackle. Bodoh, aku dah pass kawan yang sel. Okay. Base tu dah. Oh! Alah. Sayang. Kalau kau lock pass tadi, dah switch je. Itulah. Tak terfikir nak lock tadi. Bola ref. Ref. Sikit je ref. Bola bangun. Cibai dok. Ni kalau je pass masak, Mac. Serius kalau je pass masak. Wah, oh, storm. Panas. Kau bidai je. Panas. Bodoh. Should not pass there. Okay. First up, first one. Bodoh, ni kan kita punya feel lah ni. Bodoh, kita punya shot semua cacat dulu. Supporters biru kan, main biru kan. Anticipated, plenty of talking points so far, and now the second half is underway. Oh. Hey, sialah. Aku nak pas ke depan. Tak apa, Jai. Sialah, Jai. Nice one.
1-2, 1-2. Eh, Allahu Akbar. Pas macam bayi. Fuck. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. What a save. That's a fantastic stop. A chance to nudge in front. Okay. Nice one. Pulik lah, mate. Go. To break the spirit of the attacker. Now, counter-attacking possibilities here. The... Well, it peaks out. What the fuck? Masa dia masih tu? Astagfirullah. Sialah, aku pecik L1 je. Okay, nice. Opa. Nice one, that'd be good. Dia main shot lah. Oh. Pahal lu jatuh kat. Baby girl. Baby girl. Teammates in the middle. Block. Okay, nice, nice, nice. Keeper lu buat apa dah? Bola tinggi je. Tahulah. Nak gaji lebih pun. Potion, potion. Main dekat. Sekarang lari dulu, lag lu. Bitch, get the fuck away, baby. Baby girl, come on, baby girl. Sup, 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 sup. Sup. Kenal dengan perempuan. It's with Johansson. Yeah. Asa kau tolak sebelah kiri bang. And credit is due for that good piece of defending. Oh, kena. Gay. Gay. Sen mana pergi? Po. Gay po. Into the advanced position. Bitch, get the fuck on my way, ke? Nice boy. Is he? Hey, sir. Oh. Promising position, this. Oh, sorry, sir. Give up, aduh, sial, ni. Okay, goal lah, please. Advantage, sir. Goal. Bava. I saw you, Nas. Oh, jauh, jauh. Oh. Yes. Far from a good pass. Tak jauh ya tolak ke depan. Tak tahulah. Ah, sial. Okay, boleh, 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 boleh. ref, kena kaki dia ref. Come on, ref. Better call, man, better call. Tak boleh. Go. Nice one. Spot on with that challenge. Lari. Pukima. Will the biggest snakes be able to cash in? But ultimately up a cul-de-sac. And we're inside the final 15 minutes. And the counter looks on here. Options available. Goodness. Wih, ref! Pala tau lu, ref. Belakang, belakang, belakang. Astaghfirullah. That's close, that's close. Cool. Tak kisah. Tarikat. Depan. Oh, nice.
Bila aku tap sekali, dia pass pelan. Bila aku hold, dia pass macam bayi. Right. Shoot lah, nampak lah. Belakang sini. Ya, ada orang. Cool, Anas. Dia panggil. Los Santos custom. Eh, Rap, bola eh, Rap, what the fuck, Rap? Bola Rap. Awak. Eh, Rap, ah, tu tak ada apa-apa, babi. Nice one, the baby, sayang. Jeng-jeng. Mau penak-penak. Sakai. The ball with Pepe. The ball with Pepe. Eh, masuklah. Eh. Go. Eh. Is this the moment? Nice one, Anazir. Come on, Anaz. Good play. Let's go lah. That was a good one lah, Siul. Eh, sorry. Fuck. Mana nak pergi? Ya, nak pergi mana? Sai? Nak pergi mana? Nak pergi mana? Bilang. Olsen. Lagi satu lah. Kulo mak. Baik dah dah. Ui. Ui. Banyak perempuan jangan celebrate. Eh, aku sibuk kat belakang. Raba-raba eh, Nes. Babi, Nes. Cari chance. Cakap lah. Cakap, aku assist kau kan. Why not you assist me with some boobies? Good win lah. Good win. Nice one lah. Good play lah. Second half juga jawabnya, ya. Pasal kita tengok dulu macam mana main. Dia tengok aku 8.1, Syal. 8.3, Mat. Okay, Nas. Lagi 2 point lah. Lagi 2 point. Biasa dah dapat 3 point. Tak apa, nanti lah baru aku ni. Kita dah promote baru ni. Yeah. Lagi 2 point, Mat. Lagi 2 point kita naik. Nice one lah. That assist tu.